Hai, kembali kita dalam Dapur Aisyah. Hari ini akan ajar masak samosa kari daging. Jom kita tengok bahan-bahan yang diperlukan. 1 biji bawang merah yang besar dan 5 ulas bawang putih. 2-2 kita potong dadu. 2 keping daging kisar rambi. 3 sudu besar serbuk kari dan 1 sudu besar serbuk cili. Secukup rasa gula dan garam. 6 biji kentang dipotong dadu. Kentang ni saiz medium akak ambil. Daun sup, daun bawang 1 ikat akak recik halus-halus. Okey, jom kita start masak. Panaskan minyak, masukkan bawang merah dan bawang putih tadi. Tumis sampai naik bau. Dah wangi, kita masukkan daging kisar tadi. Pecah-pecahkan dia, biar sampai dia masak. Dah masak, kita masukkan serbuk cili dan kari, garam, gula dan perasa, masukkan air. Tumis kejap. Dan masukkan kentang. Tumis sampai air dia kering. Air tu masuk, mesti kentang tu berendam je dah lah. Bila air dah kering, boleh masukkan daun sup dan daun bawang ni . Agak-agaklah korang nak banyak mana, akak suka banyak. Lagi banyak lagi sedap. Rasa. Kalau dah sedap, okeylah, boleh sedia bungkus. Tapi seeloknya kena tapis dulu tau, sebab kita tak nak banyak minyak. Tapi akak tak tapis lama pun, sebab akak buang tengah malam. Akak bungkus macam popi aja. Akak tak pandai bungkus samosa pun. Tapi tak ubah rasa. Jangan risau, percayalah. Sapukan air tepung kat atas ni supaya dia melekat. Ulang sampai siap. Kemas-kemaskan tau. Sedia digoreng dalam minyak yang panas. Api jangan kuat sangat. Sederhana kuat je agak makan. Terbalikkan dalam seminit. Bila dah masak, boleh angkat. Tapiskan minyak dulu. Sedia dihidang. Sedap. Nanti korang cubalah. Dah cuba, komen tau. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa subscribe, like dan share. Bye korang.